And thank you so much kepada semua orang-orang Singapura yang support saya daripada awal. Saya tahu bukan sekadar bukan setakat rindu awak 200% ni sahaja. Thanks. And kenapa semua siap? Kenapa semua tiba? And berapa semua? 300 orang kat sini kan depan mata saya? Wow! 300 orang, first time. Jadi, even event yang dekat KL pun saya tak buat sangat. Memang saya mengajak sangat nak datang ke Singapore. I think I recognize you buat video or something, right? Yeah. So sorry, saya datang dengan kawan-kawan. Saya ramai tapi tak tahulah dia orang ke mana. Tiba-tiba, kan saya kena tinggal. Siut, betul. And, saya kena tinggal sesuatu. Dia tengah makan, relax. Dia cakap, kau nak pergi tak nak ni? Dia cakap, kau pergi kan lu. Saya rasa sedih. Saya rasa projek tu sangat-sangat special bagi saya. You guys suka tak projek tu? Suka! Saya datang sini pakai baju pilot. Tapi sayang dia pilot. Tapi sensitif. FC bukan sekadar fan club sahaja. Alright? It's more than that. It's family, right? Yeah, it's true. It's family. It's my family. Thank you so much, guys. Thank you so much. I love you guys. Seriously.